Bah, ils vont nous aider. Hein. Hoi, new check on the me. May pensa. Si, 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 Ya mam meh tu meh ni adem yang mana sih? Mana mesti nunang ni video ni tu ke? Kayak hai tanya kau ni. Mai cak puni fabric cengung hang dre. Mai sulai mukre. New Checkon. Ah, presidium. Rami, ya lembab. Rami, ya lembab. Si lembi kita tu orang dia juga. Sekolah ni kan main kan saya. Presiden. Masih dah? Oh, no, no, no. Fire brigade, ma'am. Kan na, hujung hari fire, mai si control tu nak bukan ni tu. Mai si pula, out of control hari tarik. Aduh, sing sungguh sungguh. Kan pada wak dah malas tau je. Apa fiber ke? Si nombor kan nombor sih. Tahu kan nombor ni sih. Mai sih control tu nombor yang si ani sure. Si nombor tu. Hey control ke? Si nombor apa? Ah. Kau fabric ke kisah nama, sangat itu. Hansai, luar. Signal ni sih, sing lagi hebat pun orang mal. Nae, kapau le, kapau le.
ไฟไฟเตอร์แบบกล้าปอกเลยคนไฟไฟเตอร์แบบมันจะกันกล้าปอกเลยสิI'm gonna go to the hospital.